Okey uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita nak belajar satu proses yang terlibat dalam aerobic respiration which is the first process yang sangat important uh, untuk kita break down kita punya glucose molecules menjadi beberapa produk. So untuk kita completely break down our sugar molecule actually kita kena lalu beberapa proses okay. So uh, previous video I already uh, say that uh, they are glycolysis, uh, link reaction, Krebs cycle and also oxidative phosphorylation Uh, which is these processes uh, are involved in aerobic respiration that will produce ATP so uh, what we already know is that uh, one ATP one glucose will produce 38 ATP Okay. So untuk dapat 38 ATP tu dia kena lalu banyak proses tapi untuk kali ni kita hanya akan bincang satu proses dulu which is the first process untuk kita dapat ATP. Okay the first process yang saya cakap tu adalah glycolysis. Uh, so glycolysis ni uh, kalau kita uh, pecahkan dia punya nama kita dapat glyco dan juga lysis. So glyco refer kepada sugar ataupun glukos. Uh, lysis refer kepada um, uh, lysis ataupun uh, splitting off uh, sugar molecule ataupun glucose molecule. Okey, jom kita recap balik equation untuk uh, cellular respiration. So, kita ada C6H12O6 which is sugar uh, plus 6 oxygen. So, kita akan dapat produk 6 carbon dioxide plus 6 H2O dan juga ATP. Okay, uh, so untuk produk ni adalah uh, keseluruhan produk selepas semua proses habis. So by the end of glycolysis actually kita takkan dapat takkan dapat semua produk ni lagi lah sebab kita baru lalu satu proses. Okay, so for your information, uh, glycolysis has two phases. Okay, ada dua fasa. The first phase adalah energy investment phase. Maksudnya adalah uh, phase di mana uh, kamu menggunakan ATP. So untuk dapatkan energi sebenarnya kita kena guna juga energi dalam proses okay? supaya proses tu boleh uh, berjalan dengan lancar. Okay? Uh, so the first phase kita panggil energy investment phase which is dia termasuk dalam step 1 until 4. Okay. And then the second phase adalah energy pay off phase. Uh, maksudnya fasa di mana kita bayar balik energy yang kita guna masa first phase. Which is step yang terlibat adalah step yang kelima hingga ke sepuluh. So sebenarnya glycolysis total steps adalah sepuluh steps. Okay? Okay. Uh, jom kita tengok dekat mana sebenarnya glycolysis ni berlaku. Okay? Uh, so glycolysis ni uh, dia berlaku dekat cytosol maksudnya luar daripada kamu punya mitochondria means that inside cell uh, so glycolysis sebenarnya dia berlaku di sini lah okay. uh, di luar daripada mitochondria walaupun kita tahu mitochondria adalah organelle uh, which responsible for sites of energy production Uh, but uh, glycolysis dia tidak berlaku dalam mitochondria, dia berlaku di luar which is cytosol ataupun cytoplasm selepas glycolysis produk daripada glycolysis dia akan masuk dalam matrix of mitochondria uh, proses seterusnya kita panggil link reaction uh, actually ni nama lama dia lah the new name for link reaction is oxidative decarboxylation so yang tu kita akan belajar later on And then, after link reaction, product from link reaction, dia akan enter Krebs cycle. And then, last sekali adalah uh, oxidative phosphorylation which is berlaku dekat inner membrane of mitochondria ataupun kita panggil kriste. So kita sekarang ni berada di sini. Okey, uh, so kita baru je nak mula breakdown glucose. Uh, so that's why uh, actually at the end of glycolysis kita belum lagi completely breakdown one glucose molecule. Okey, uh, so let's move on. Okay, uh, so untuk kita belajar sama-sama dan lebih faham, uh, saya suggest uh, all of you to ready with your pens or pencils or any colourful pens that you have, and also a piece of paper. So let's draw together so that we can understand more glycolysis process. Okay, uh, so uh i will just uh, show to you the outline of this process so that you can predict uh what long you should draw okay okay the end of process so total will be 10 process okay so uh, jom kita mula Okay, the first thing apa yang berlaku adalah when we take uh, glucose inside our body. So, apa yang berlaku adalah glucose is six carbon. Okay, so macam mana kita tahu glucose six carbon? Kita tengok balik dekat dia punya formula. So, glucose ada six carbon. Okey, disebabkan glukos ada 6 carbon, a uh, so jom kita lukis a uh, glukos, okey. A uh, tapi kita lukis a uh, glukos tu in terms of carbon sahaja. So, disebabkan dia ada 6 carbon, so kita akan lukis 6 lah. So 1 2 3 4 5 6, okey. A so glukos ada 6 carbon. So katakanlah ni carbon number 1, ni carbon number 6. Okay. So, apa yang berlaku adalah untuk the first step, glucose will be phosphorylated to become glucose 6-phosphate. Okay? So, perkataannya adalah phosphorylated. Okay, let's um write together on your notes or on your piece of paper phosphorylated. Okey so bila saya cakap fosfor related maksudnya glukos dia dapat phosphate dia dapat phosphate daripada mana okey dekat step yang pertama ni lah kita akan guna dulu energy okey barulah nanti kita akan uh, produce energy so disebabkan glukos dia dapat phosphate so phosphate tu dia dapat daripada ATP okey uh, so apa yang berlaku adalah ATP kalau dia bagi satu fosfat dia kepada glukos dia akan menjadi ADP okey uh, so mana pergi fosfat daripada ATP dia akan bagi pada glukos menjadi glucose 6 fosfate uh, so perkataannya kat situ glucose is uh, phosphorylated to become glucose 6 phosphate so ingat tak lagi ATP So ATP kita ada adenine, kita ada pentose sugar and then kita ada three phosphate group. So untuk dapatkan energy kita akan break satu phosphate bond dekat sini and then kita bagilah kepada uh, substance substan yang memerlukan. Okey, kenapa dekat first step ni kita memerlukan energy? Sebab kita nak jadikan glucose 6 phosphate ni more reactive. Uh, sebab apa glukose 6-phosphate ni nak jadi more reaktif sebab kita nak proses tu berjalan dengan lancar. So kalau tidak dapat energy dekat sini mungkin seterus-seterusnya step tu tidak akan berlaku lah. Uh, so sebab tu untuk the first step kita kena guna energy in the form of ATP. Okey dan untuk first step juga ni kamu kena hafal ada satu enzim yang penting which is uh, usually comes out in exam kalau glycolysis ni keluar so nama enzim that catalyze the conversion of glucose into glucose 6 phosphate adalah hexokinase. Okay, uh, so enzyme hexokinase uh, is enzyme that catalyzes uh, conversion of glucose into glucose 6 phosphate. Okay. Okay. Settle untuk first step. Okay. Harapnya boleh lagi. Okay. Next. Moving on. After that, glucose 6 phosphate which is 6 carbon is rearranged to become fructose 6 phosphate. Oh, minta maaf belum lagi saya terlupa tertinggal so macam mana sebenarnya bentuk glucosid fosfat tadi so uh, kita akan lukis 6 karbon 1 2 3 4 5 6 so daripada nama dia glucosid fosfat kita boleh tahu ada fosfat yang attach dekat karbon number 6 so katakanlah ni karbon number 6 tadi ni karbon number 1 uh, so ada fosfat yang attach pada karbon number 6 Okey, seterusnya apa yang berlaku adalah glucose 6 phosphate is rearranged to become its isomer fructose 6 phosphate. Okey, so perkataannya dekat situ adalah rearrange. ataupun isomerization. Okey. Uh, so glucose 6 phosphate is rearranged to become its isomer which is fructose 6 phosphate. Okay, so kita pun lukislah fructose 6 phosphate. So kita lukis lagi bulat ni which refer to carbon. Ah uh, still masih lagi pada carbon number 6. Okay. Okey seterusnya apa yang berlaku adalah kita moving on lagi fructose 6-phosphate. Kamu tengok nama dia menjadi fructose 1-6-bisphosphate. Uh, can you imagine what happen? Uh, so kita boleh tahu sebenarnya dekat carbon number 1 tiba-tiba ada phosphate. Tadi dekat carbon number 6 sahaja. Okey. So right now dekat carbon number 1 and carbon number 6 ada phosphate. So once again proses yang berlaku dekat step yang ke tiga adalah phosphorylation. So means that fructose 6 phosphate is phosphorylated to become fructose 1 6 base phosphate. Uh, so kita tulislah phosphorylated. Okay, so dekat sini mana fructose 1,6 bisphosphate dapat phosphate group? So once again dekat sini kita akan guna lagi satu ATP which is ATP akan menjadi ADP. Okay, so dia jadi adenosine diphosphate sebab dia dah hilang satu phosphate. Okey so dia hilang satu phosphate tu uh, dia bagi kepada fructose 16 base phosphate. Uh, Okey so kita lukis uh, gambar fructose 16 base phosphate. So kita lukis ada 6 karbon, kita still ada 6 karbon and then right now dekat carbon number 1 ada phosphate group attached uh, dekat carbon number 6 ada phosphate group attached. Okey. Okey, untuk step yang ketiga ni once again kamu wajib tahu uh, nama enzim Okey, untuk cat that catalyze reaction from fructose 6-phosphate to fructose 16 bisphosphate So nama enzim yang terlibat dekat step yang ketiga adalah phosphofructokinase. Okey, boleh? Okey, settle. Sekarang kita jump kepada step yang seterusnya, step yang keempat. So, apa yang berlaku masa step yang keempat, fructose-1,6-bisphosphate ni dia adalah uh, unstable molecule. So, bila dia not stable, dia try untuk split menjadi two molecules of three carbon. Okay. So, pertama sekali dia akan jadi satu molekul 3 carbon which is uh, DHAP. So, DHAP 3 carbon. Lagi satu molekul dia akan jadi G3P which is 3 carbon juga. Okay. Uh, so, proses dekat sini kita panggil adalah um, splitting. Okay. Okay, dia split kepada dua. Okay, so nama panjang untuk DHAP adalah uh, dihydroxyacetone phosphate. Actually, kamu tak perlu tahu pun nama panjang dia. Uh, DHAP is enough. Okay, uh, so kalau nak tahu juga tadi nama panjang dia dihydroxyacetonephosphate. Okay, another molecule adalah G3P ataupun glyceraldehyde 3-phosphate. Okay, uh, uh, have a look at your notes. Um, try to check the uh, names and spelling. Okay, so bila 6 carbon dia split menjadi 2, so maksudnya DHAP adalah... Uh, tiga 3 karbon so 1 2 3 okay. Uh, and then lagi satu adalah g3p 1 2 3 okay. Uh, so g3p ni glyceraldehyde 3 phosphate maksudnya karbon attach dekat uh, eh phosphate attach dekat karbon number 3 Okay, proses seterusnya adalah Uh, disebabkan enzim yang menukarkan G3P kepada 1,3-bisphosphoglycerate enzim tersebut hanya boleh guna G3P so maksudnya DHAP ni mesti ditukarkan kepada G3P ok uh, ditukarkan kepada dia punya isomer lah ok uh, sebab kal sebab enzim tu dia tak boleh nak buat reaction dengan menggunakan DHAP as a substrate so dia dia mesti guna G3P as a substrate supaya proses tu boleh go on okey so apa yang berlaku adalah uh, proses seterusnya um, kita akan buat anak panah ke sini. Dia DHAP akan ditukarkan menjadi dia punya isomer. So benda ni dia berlaku uh, reversibly lah. Okay. Uh, so nama proses tersebut adalah um, Isomerization. Okay. Uh, so, saya ulang balik, DHAP is converted into its isomer which is G3P. Okay, so starting daripada G3P ni disebabkan DHAP dah tukar kepada G3P. So, starting daripada step yang kelima ni, kita dah ada dua molekul G3P. Uh, so, saya akan buat two times dekat sini. Two times maksudnya two molecules, okay. Uh, so, apa yang berlaku? Kita dah ada dua molekul G3P. Okay. Uh, which is one molecule consists of three carbon. Okay, seterusnya apa yang berlaku adalah pada step yang keenam, G3P will undergo oxidation and phosphorylation to become 1,3-bisphosphoglycerin. Okay, so proses dekat situ adalah Oxy oxidation and phosphorylation. Okay, uh, so apa yang berlaku? G3P will be oxidized into 1,3-bisphosphoglycerate. Maksudnya G3P dia akan loss dia punya elektron dan juga hydrogen ion. Okey. Uh, itu satu oxidation. Lagi satu G3P akan undergo phosphorylation menjadi 1,3-bisphosphoglycerate. Ah uh, so kita nampak dekat carbon number 1 dah ada phosphate juga. Tadi masa G3P dia ada dekat carbon number 3 saja. Okey, once dia jadi 1,3-bisphosphoglycerate dia ada uh, fosfat dekat carbon number 1. Okey, kita settlekan dulu satu-satu. So, G3P is oxidized menjadi 1,3 bisphosphoglycerin. So, dekat siapa G3P pass dia punya elektron ataupun hydrogen ion? So, dalam kes ni dia akan pass kepada satu coenzyme ataupun satu elektron carrier. Namanya adalah... Sekejap eh... Mmm. Okey, uh, namanya adalah NAD+. Plus. Okay, So NAD+ plus, kalau dia dapat hidrogen uh, ion dengan elektron, dia akan reduce menjadi NADH+ plus H+. Plus. Ok, so disebabkan G3P ni tadi 2 molekul, maksudnya 2 NAD plus akan reduce menjadi 2 NADH plus 2 H plus. Ok, so ingat lagi tak equation dia, kalau NAD plus dapat 2 elektron, dapat 2 hidrogen ion, dia akan menjadi NADH plus H plus. Ok tapi kalau kita guna 2 NAD+ plus, so kita akan tambah dengan 4e tambah dengan 4H+ so dia akan menjadi 2 NADH+ 2H+ okey uh, itulah apa yang berlaku so G3P the loss dia punya elektron dengan hydrogen ion dia bagi kepada NAD+ plus. so NAD+ plus dia dapat Uh, elektron dengan hidrogen ion dia akan reduce menjadi NADH plus H plus. Okey, itu baru oxidation. And then apa yang berlaku adalah G3P akan undergo phosphorylation juga menjadi 1,3 bisphosphoglycerin. Okey, dekat step yang keenam ni kita takkan guna ATP dah. Okey, kita hanya guna ATP pada step pertama sampai step keempat. So ingat lagi tak saya cakap ni? Okay. So kita hanya akan guna pada step pertama sampai step keempat. So step lima uh, sampai sepuluh adalah energy pay off phase. Kita nak bayar balik. So kita akan produce energy. So macam mana... So, macam mana G3P boleh menjadi 1,3-bisphosphoglycerin? So caranya adalah kita ambil sahaja mana-mana free phosphate yang ada dalam sel. Okay. so dengan kata lain apa yang berlaku adalah kita tambahkan sahaja mana-mana free phosphate. Okay. So free phosphate selalunya kita panggil PI lah inorganic phosphate. So bila kita refer pada inorganic phosphate dia adalah phosphate yang free yang tidak attach pada mana-mana uh, substance. Okay. So kenapa kita perlukan dua dekat sini? Sebab kita ada dua molekul G3P. Kalau kita ada satu je, kita guna satulah. Tapi sebabkan kita ada dua molekul G3P, so dia, kita guna dua phosphate uh, group. Ok, uh, seterusnya adalah 1,3-bisphosphoglycerate uh, Uh, is converted into 3 phosphoglycerin. So tadi kita tambah phosphate dekat carbon number 1. Okay. Oh saya lupa nak lukis. So, dia akan jadi ni satu molekul 1,3 bisphosphoglycerate. So, ada satu fosfate dekat carbon number 1. Dekat carbon number 3 pun ada fosfate. And then, another one dekat carbon number 1 ada fosfate. And then carbon number 3 pun ada fosfate, Okay, boleh? Okay, seterusnya 1,3-bisphosphoglycerate menjadi 3-phosphoglycerate. Eh, dia hilang balik fosfate dia yang dekat carbon number 1 ni tadi. Okay? Uh, so, apa yang berlaku dekat sini adalah fosfate yang hilang tu dibagi kepada ADP menjadi ATP. Okay? Oh, saya lupa lagi sekali. Um. so kita ada dua molekul lah. So jangan terlupa eh start daripada G3P ke bawah semua dua molekul. So ni pun dua molekul 3-fosfoglycerate. So nama proses itu adalah uh, converted saja. So kita kata saja 1,3-bisphosphoglycerate is converted into 3-phosphoglycerate. And then, apa yang berlaku adalah ATP is produced by substrate level phosphorylation. Okay, uh, so apa yang berlaku dekat situ adalah Uh, disebabkan kita guna dua molekul, so dua ADP akan ditukarkan menjadi dua ATP. Okay. Uh, so kita nampak dekat step ni ATP dihasilkan. Okay. Tadi step yang atas-atas kita guna ATP. Tapi step yang bawah ni kita dah hasilkan ATP. Which is itulah sebenarnya aim kita kalau kita buat cellular respiration. Okay, uh, lagi sikit saja sebelum step uh, ni habis. Uh, after that, uh, oh uh, saya lupa lukis lagi sekali. Uh, so, 3 phosphoglycerate ada 2 molekul. So, carbon number 3 dia ada phosphate. Yang ni pun ada phosphate. Okay. Okey, uh, seterusnya 3-fosfoglycerate akan undergo rearrangement once again. So dia rearrange perkataan dia dekat sini ataupun dia undergo isomerisation. Eh, okay. isomerisation menjadi dia punya isomer 2-fosfoglycerine. Okey. So kalau kita lukis erm um, 2 phosphoglycerate ni maksudnya phosphate tu dia berada pada carbon number 2 pula. Okay. Ah uh, so ada dua molekul lah. Carbon number 2. Uh, so jangan tertinggal ni pun dua molekul Okay. Okay, seterusnya tu phosphoglycerate is converted into pyruvate. So, kita guna je perkataan converted. And then, dekat sini apa yang berlaku adanya uh, hydrolysis, eh bukan hydrolysis, adanya removal of water molecule H2O. Okay, so kita ada buang water molecule dekat sini. Nama proses tu dehydration lah. Tapi dia tak berapa penting sangat lah. Okay, okay seterusnya phosphoenolpyruvate ditukarkan menjadi pyruvate. Uh, so, kita guna perkataan, oh sorry, phosphoenolpyruvate. Uh, uh, apa yang berlaku, dia punya phosphate Okay, uh, so saya lukis dulu fosfoenolpyruvate. Lepas kita dah remove water molecule, uh, apa yang berlaku adalah dia punya bond dekat sini macam dah nak break lah, okay. Uh, so, proses yang seterusnya adalah fosfoenolpyruvate is converted into uh, pyruvate, okay. Okay, uh, so untuk step yang terakhir ni, once again, fosfit uh, ni akan detach daripada PEP, fosfol pyruvate, menjadi pyruvate. So, dia bagi dekat siapa fosfit uh, ni? Dia bagi kepada ADP. Okay, so kalau ADP dapat fosfit, dia menjadi ATP so once again saya lupa ni ada dua molekul Okay. so disebabkan dua molekul 2 ADP lah menjadi dua ATP so satu bagi kat satu ADP satu lagi bagi kat ADP juga so total ada dua ATP so last sekali apa yang kamu akan dapat adalah kamu akan dapat uh, dua molekul pyruvate which is each molecule consists of 3 karbon. Satu molekul. Dua molekul. Okay. Uh, so, habis dah 10 step kita, glycolysis. So, jom kita label ada berapa step. You should get 10. So, ni first step. And then, step kedua. And then... Uh, step ketiga, and then kita ada step yang keempat, and then kita ada step yang kelima, and then step yang keenam, and then kita ada step ketujuh, step kelapan, uh, step kesembilan. Dan last sekali adalah step yang ke sepuluh. Yes. So total kamu ada sepuluh step. Okay complete. So let's uh, recap what we have. So total ATP yang kita guna dalam glycolysis process adalah berapa? Cuba kita tengok. ATP diguna step one until step four. So kita guna. Uh, sorry eh. So berapa ATP kita guna satu and then dekat step yang ketiga kita guna lagi satu ATP. So total ATP yang kita guna adalah 2 ATP. Okey, seterusnya. Berapa ATP yang kita produce? Okey, cuba tengok. Uh, pertama dekat step yang ketujuh kita produce 2 ATP. And then lagi satu dekat step yang ke sepuluh. Kita produce lagi dua ATP. So total ATP yang kita hasilkan daripada glycolysis adalah empat ATP. Okay. Uh, so apa yang berlaku adalah. Jadi total ATP adalah empat yang kita buat balik empat eh dua yang kita guna so kalau kita dah hutang dua kita bayar balik dua ringgit lah dekat orang tu for example so kita tinggal balance dua ATP so the first product of glycolysis kita buat lah 2 uh, two net ATP ok uh, net ni refer pada balance ok berapa yang tinggal lah two net ATP ok produk lain adalah yang paling obvious yang bawah ni adalah iaitu molecule of pyruvate and then last sekali produk yang kita sikat adalah H2O ni bukan produk eh hmm ah step yang keenam 2 NADH plus 2 H plus 2 NADH plus 2 H plus okay Okay, so uh, ini sahaja produk daripada glycolysis. Uh, apa yang berlaku adalah ini akan stay. Uh, ini akan pergi kepada proses seterusnya yang kita panggil link reaction, ataupun nama baru dia, uh, maaf, ataupun nama baru dia oxidative. Decarboxylation And yang ini akan pergi pada proses yang seterusnya Yang kita panggil oxidative phosphorylation okay. uh, So kalau kita tengok dekat atas Tadi produk glycolysis kita ada uh, 2 NADH plus 2 H plus. So yang ni dia akan teruskan perjalanan dia pergi ke oxidative phosphorylation. Produk yang kedua adalah 2 pyruvate. So pyruvate ni akan pergi proses seterusnya link reaction dan produk terakhir adalah 2 ATP. Ha, yang ni stay sahaja okey tidak masuk proses seterusnya lah. Okey so dengan kata lain tadi kita belajar satu glukos boleh menghasilkan 38 ATP. So berapa je ATP yang kita dapat daripada glikolisis? dua sahaja. So maksudnya kita kena teruskan lagi proses kita untuk dapat lagi balance 36 ATP. Okay. Okay that's all for glycolysis. Thanks.